Live. Okay, hang on. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat petang. Hari ini adalah nanti jap saya nak pergi ke Facebook saya jap untuk just to monitor. Hari ini adalah sambungan kepada sidang media semalam. Is the sound okay, man? Is the sound okay outside? Sebab dia macam tak dengar sangat at the studio. Anyhow. Sound okay? Okay, sound okay. Alright, okay, sound okay. Because it takes a while before the comment go out there. Baik. Hari ini ialah sambungan kepada sidang media semalam mengenai pertemuan Datuk Seri Najib dan juga Presiden Trump yang sudah tentu menjadi satu strategi pilihan raya yang paling penting dalam kempen Datuk Seri Najib. Saya juga saya ingat boleh sebut awal-awal bahawa bagi mereka yang menonton dan bagi komen, sudah tentu saya rasa akan ada banyak komen daripada cyber trooper hari ini, kerana saya nampak selepas di selepas saya maklumkan semalam dalam sidang media semalam, mereka kelam kabut untuk cuba pusing untuk menutup perkara yang sebenar. Dan saya ingat sekarang ini pun mereka sudah sedar bahawa lawatan yang sepatutnya dimaklumkan kepada mereka menjadi satu kemenangan besar dalam kempen Datuk Seri Najib untuk terus berkuasa, sudah tentu akan backfire ataupun akan jadi beban besar selepas ini. Jadi bersedia dengan cyber trooper yang banyak. Kalau saya tak tahu dia nak pilih nama perempuan mana pula. Okay. Baik, saya nak sambung yang semalam dan sudah tentu bagi mereka yang menonton dan mengikuti daripada semalam, saya harap saudara-saudari dan pendengar di luar pengundi sekarang sudah dapat pengesahan dan kepastian bahawa perkara-perkara yang saya sebutkan semalam itu adalah benar, telah terbukti benar. Dan pada hari ini saya akan sambung dan saya nak juga maklumkan kepada semua yang mendengar bahawa perkara ini ataupun isu-isu yang timbul daripada lawatan Datuk Seri Najib ini, sebenarnya ada banyak perkara lain di belakangnya yang belum lagi dilaporkan, belum lagi diketahui, tetapi saya ada maklumat kerana saya telah ada maklumat yang terlebih awal, dan saya berkeyakinan bahawa ini akan menyebabkan Datuk Seri Najib akan fikir dua kali sama ada dia nak balik Malaysia ke tidak dalam 2-3 hari akan datang. Juga melibatkan Datin Seri Rosmah Mansor. Jadi jangan bimbang, akan ada satu sidang media yang melibatkan Datin Seri Rosmah Mansor. Saya tak nak maklumkan lagi, biar dia berpeluh-peluh tunggu sama ada esok, lusa ataupun hari-hari yang akan datang. Tapi sudah tentu melibatkan Datin Seri Rosmah Mansor, melibatkan wang rakyat dan beberapa perkara yang lain. Jadi ini satu perkara yang akan menjadi beban besar kepada Datuk Seri Najib dan juga Presiden Donald Trump sendiri, kerana perkara yang sama akan berlaku di Amerika Syarikat. Jadi saya minta supaya penonton di luar kekal bersama tiap-tiap hari, hari ini, esok dan lusa insyaAllah, kemudian hari Isnin. Cyber trooper pertama dah masuk, Chombi Begum. Saya rasa itu pun jantan juga, kan? Jadi kesian selalunya yang dia menggunakan nama wanita. Baik, jadi saya teruskan pada hari ini. Pendedahan semalam tepat, Najib jumpa Trump hanya 30 minit, tidak bincang isu Rohingya. Sebaliknya
perjumpaan itu menggadai kepentingan negara. Jadi saya akan teruskan. Ia agak panjang kerana ada beberapa skrin yang nak ditunjukkan dan perkara lainnya. Sejak saya mendedahkan bahawa perjumpaan Datuk Seri Najib Tun Razak dan Presiden Amerika Syarikat Donald Trump bukanlah satu rangka lawatan rasmi atas jemputan Presiden Trump seperti yang mahu digambarkan oleh media propaganda Barisan Nasional, sejak daripada semalam jentera propaganda Barisan Nasional terpaksa bekerja keras untuk menenggelamkan perkara itu sebelum Datuk Seri Najib tiba di White House semalam. Saya telah terangkan semalam buat pertama kali mengenai protokol diplomatik dan bagaimana satu lawatan rasmi seorang ketua kerajaan itu berbeza-beza kerana dia ada 5 kategori lawatan yang dijemput oleh Presiden Amerika Syarikat. Pertama ialah yang paling tinggi, dia panggil state visit ataupun lawatan ketua negara. Ketua negara bergantung sama ada negara itu negara monarki atau tidak. Kalau monarki, sudah tentu agung atau sultan ataupun ratu ataupun raja dan lain-lain. Yang kedua ialah lawatan ketua kerajaan. Dalam kes Datuk Seri Najib, kalau ia satu jemputan untuk lawatan rasmi, maka ia sepatutnya menjadi lawatan rasmi ketua kerajaan ataupun yang dipanggil sebagai official visit. Kategori ketiga mengikut ranking yang dipanggil official working visit ataupun lawatan kerja rasmi oleh Perdana Menteri. Ranking keempat dipanggil working visit ataupun lawatan kerja. Dan yang kelima, yang lain-lain yang tidak masuk di dalam 4 kategori lawatan rasmi itu ialah dipanggil lawatan peribadi ataupun private visit. Dan setiap lawatan yang berbeza itu ada senarai ranking yang berbeza dan maka ia melibatkan protokol yang berbeza dari segi sambutan yang diberikan, dari segi istimewanya, dari segi hari dan lain-lain. Maka sebab itu berdasarkan perkara ini, semalam mengikut maklumat yang saya telah kongsi dengan orang ramai, bahawa sebenarnya lawatan yang dibuat oleh Datuk Seri Najib itu walaupun mendapat jemputan daripada Presiden Trump, sebenarnya ialah lawatan pribadi. Dan sebabnya ialah kerana saya lontarkan ini berkaitan dengan satu tindakan melantik bekas pembantu Trump, Hilly Baumgartner, yang melibatkan pembayaran 1.125 juta dalam bulan Mei yang lalu. Dan saya lontarkan bahawa pentadbiran Donald Trump telah dilobi oleh seorang yang dilantik oleh kerajaan Malaysia, walaupun yang berurusan dengan pelobi itu ialah sebuah syarikat yang dimiliki oleh seorang wanita yang bernama Florence Koh. Tetapi borang dan perjanjiannya jelas menunjukkan syarikat yang dimiliki oleh Florence Koh itu mewakili pejabat Perdana Menteri. Dan hari ini saya nak sambung kerana mesyuarat semalam mengesahkan perkara-perkara yang saya sebut tadi, bukan saja dari segi sambutan, dari segi lama mana, tetapi juga berdasarkan perkara-perkara yang telah dibincangkan yang saya pasti ramai yang sedia maklum. Yap, Saudara Jalius, soal KWSP saya akan sampai tak lama lagi. Alasan yang digunakan oleh media propaganda Barisan Nasional, jentera yang menyokong Datuk Seri Najib ini, terutamanya cyber trooper, saya sudah sedia maklum bahawa cyber trooper diberikan skrip bahawa pendedahan saya semalam bahawa ini bukan satu lawatan rasmi ialah kerana berdasarkan kononnya yang ditunjukkan oleh cyber trooper dan juga media rasmi BN ini ialah kerana perjumpaan di antara Datuk Seri Najib dan juga Presiden Trump itu telah disenaraikan di dalam laman rasmi White House. Malah mereka juga tunjukkan bahawa
perjumpaan di antara Datuk Seri Najib dan Donald Trump itu dimasukkan juga ke dalam jadual harian Presiden Trump yang dipaparkan di Facebook beliau. Jadi kata mereka, kalau itu bukan lawatan rasmi, kenapa ia masuk di dalam laman web rasmi White House, dan juga kenapa dia dimasukkan di dalam Facebook Donald Trump? Saya tak salahkan diorang kerana saya tak fikir saya berterupa ni cerdik mana. Mereka hanya tunggu skrip. Jadi sebab itu mereka hanya ulang yang itu dengan harapan supaya orang yang tidak mengambil maklumat dengan lebih teliti ataupun menyemak dengan lebih teliti hanya akan mengambil mudah dan hanya akan percaya yang itu. Malangnya, tidak ada seorang pun setakat ini, baik dari segi, baik dari kalangan cyber trooper yang buat bising, baik Syafiq Ali ni contohnya kan, sampai sekarang Syafiq Ali ni tak beritahu, yang dia hanya boleh ialah maki hamun di situ. Saya nak nasihatkan orang macam Syafiq Ali ni, dia dapat 20 sen untuk setiap satu maki hamun seperti itu. Dia akan dimaki hamun oleh ribu-ribu lagi rakyat Malaysia. Tetapi yang paling teruk begini, 20 sen itu tidak berbaloi dengan dosa yang dia dapat. Jadi tambah kalau dia gunakan 20 sen itu untuk diberi makan minum pada anak dan keluarga, tak berbaloi. Menarik juga, cuba tengok Putra Malaya ni kan. Ini saya nak maklumkan kepada Datuk Ahmad Maslan, nanti saya jumpa di parlimen, saya akan ambil print screen orang-orang macam Syafiq Ali, Putra Malaya ni kan. Mereka ini membazirkan wang UMNO untuk membayar cyber trooper seperti ini, kerana dia masuk dia tak reti jawab, jadi dia buat komen-komen bodoh macam ini. Jadi UMNO terpaksa ambil wang bayar pada cyber trooper orang macam ni, bagi wang, tapi akhirnya 20 sen itu tidak mendatangkan apa-apa. Baik, seperti yang saya sebut tadi, tidak ada seorang pun setakat ini daripada kalangan pimpinan UMNO Barisan Nasional ataupun cyber trooper yang di bawah ini, daripada Syafiq Ali ke ataupun daripada Putra Malaya ke, namalah apa-apa pun, setakat ini tak ada seorang pun yang menafikan atau mengemukakan fakta yang menidakkan perkara-perkara pokok yang saya timbulkan semalam. Dan perkara pokok itu adalah contohnya berdasarkan senarai protokol yang diberikan mengikut lawatan rasmi kategori-kategori yang berlainan. Contohnya kepada ketua negara ataupun state visit ada 7-8 daripada protokol sambutan yang perlu diberikan. Kalau official visit ataupun official working visit kepada ketua kerajaan yang sepatutnya diberikan kepada Perdana Menteri Datuk Seri Najib ini, ada 5-6, 7-8 daripada senarai protokol sambutan majlis, dinner, luncheon dan lain-lain yang patut dibuat. Setakat ini, berdasarkan senarai protokol mengikut kategori-kategori tersebut, sudah tentu oleh kerana lawatan Datuk Seri Najib itu hanya melibatkan pertemuan 30 minit dengan Donald Trump, maka lawatan Datuk Seri Najib kali ini sebenarnya dikategorikan sebagai lawatan persendirian ataupun private visit oleh seorang Perdana Menteri ke White House. Tidak ada seorang pun lagi yang membuktikan perkara itu tidak benar. Semua menerima bahawa berdasarkan kategori sambutan, protokol dan lain-lain, memang lawatan Datuk Seri Najib ini bukan official visit. Cuma yang lain itu memang masing-masing dia pandai-pandai sendirilah kan untuk dia corner, dan cyber trooper akan gunakan maklumat-maklumat yang singkat untuk mengabui mereka yang tidak mahu mendapat maklumat sepenuhnya. Oleh sebab itu, satu lagi isu utama yang saya timbulkan, oleh kerana jemputan itu untuk berjumpa 30 minit itu dengan Presiden Donald Trump bukan jemputan rasmi untuk lawatan rasmi, bukan state visit, bukan official visit, bukan
official working visit, malah bukan working visit pun. Maka sebab itu semalam saya timbulkan kemungkinan besar jemputan dari Presiden Donald Trump kepada Datuk Seri Najib itu sebenarnya diusahakan oleh khidmat lobby yang dibayar oleh Godfrey Group Limited yang mewakili pejabat Perdana Menteri, dan sejumlah 1.12 juta ringgit telah dibayar seperti mana yang saya didedahkan selama ini ya. Dan untuk mereka yang mengikuti ya, ada seorang sukarelawan Invoke, saudara Jared, yang ditangkap dan terpaksa masuk ke lokap dan kini didakwa kerana bertanggungjawab cuba untuk mengenal pasti siapa sebenarnya yang berada di belakang Godfrey Group Limited ini. Dan saya ingat sebaiknya dengan yang berlaku dan akan saya dedahkan dalam 2-3 hari dan minggu depan, ia satu kemenangan besar kepada saudara Jared, kerana walaupun dia terpaksa turun naik mahkamah, duduk lokap dan sebagainya, paling kurang usaha beliau untuk membuktikan bahawa Godfrey Group Limited ini berkaitan dengan Florence Goh kini akan mendapat tumpuan, kerana ia bukan saja masalah Malaysia, dia juga saya ingat akan jadi skandal antarabangsa yang melibatkan Donald Trump selepas ini. Saya yakin perjumpaan yang berlaku semalam waktu Malaysia lah, maksudnya di Malaysia perjumpaan itu berlaku sekitar pukul 12:30 malam, tetapi dijadualkan di Washington pukul 12:30 hari di Washington semalam. Jadi saya rujuk pada semalam. Perjumpaan itu mengesahkan bahawa kedua-dua perkara pokok yang saya timbulkan semalam adalah benar berdasarkan bukti-bukti yang saya akan huraikan sekarang. Pertama, saya nak kongsi berdasarkan apa yang berlaku, bagaimana perjumpaan 30 minit semalam itu yang sekarang ini telah ditonton oleh seluruh dunia dan bukti-buktinya ada, sebenarnya membuktikan ia adalah satu lawatan persendirian ataupun private visit dan bukannya lawatan rasmi seperti yang cuba diberi gambaran oleh kerajaan. Saya tahu bahawa mereka sampai sekarang tidak akan nafikan, tidak ada satu kenyataan pun baik daripada Wisma Putra, baik daripada pejabat Perdana Menteri dan lain-lain menafikan bahawa lawatan dan perjumpaan semalam itu sebenarnya lawatan rasmi. Kalau bukan state visit pun paling kurang it's a apa nama ni official visit, paling kurang dia official working visit ataupun working visit, tetapi sampai sekarang tidak ada satu pun kenyataan yang menafikan. Maka sebab itu saya faham bahawa pihak kerajaan ataupun pimpinan tidak ada yang akan berani mengatakan itu adalah official visit, kerana sudah tentu pihak kerajaan Amerika Syarikat akan memberi penjelasan it is not an official visit, ia hanyalah private visit. Tetapi sudah tentu jentera propaganda UMNO Barisan Nasional akan memutarkan di bawah untuk mengelirukan rakyat, kononnya ini ialah lawatan rasmi dan lain-lain. Jadi saya nak kongsi berikut ialah bukti-bukti yang datang daripada Datuk Seri Najib UMNO Barisan Nasional sendiri bahawa lawatan semalam adalah lawatan persendirian. Dan lawatan persendirian ataupun private visit itu adalah sangat penting kerana ia berkait dengan perkara kedua, iaitu bahawa itu adalah satu jemputan hasil daripada usaha melobi yang melibatkan syarikat yang mengguna atau mewakili pejabat Perdana Menteri untuk membayar pelobi untuk mendapatkan jemputan tersebut. Baik. Setakat ini, liputan yang dibuat oleh media rasmi Barisan Nasional seperti yang saya semak dibuat oleh Newsweek Time dan RTM telah mengesahkan dua perkara berikut. Yang ini saya tak perlu tunjukkan di skrin pun, sebenarnya saya dah tunjukkan semalam dan juga ada di blog saya, ada saya tunjukkan YouTube rakaman yang dibuat oleh Newsweek Times dan juga yang dibuat oleh RTM.
Ismail Abu Bakar kata cakap berulang-ulang tak ada modal. Ada modal, jangan bimbang. Cuma saya sebut berulang-ulang kerana orang datang dan mula menonton pada saat yang berbeza. Jadi ada yang masih lagi sedang masuk. Sekarang sudah lebih daripada 3,000 lebih. Dan ramai lagi yang menonton. Jadi saya memang perlu ulang supaya mereka tidak ketinggalan. Dua perkara yang disahkan oleh laporan rasmi New Straits Times dan RTM yang rakamannya itu diletakkan di YouTube untuk ditonton oleh orang ramai. Pertama ialah ketibaan Datuk Seri Najib di Joint Base Andrews di Maryland semalam dengan pesawat rasmi negara, tidak disambut dengan satu acara rasmi mengikut protokol yang wajib dibuat sekiranya lawatan itu satu lawatan rasmi. Dan sambutan rasmi itu dipanggil flight line ceremony. Dan kalau ingat, flight line ceremony ini ialah apabila mendarat, turun daripada tangga kapal terbang, ada karpet merah, akan disambut oleh satu perbarisan tentera dan juga disambut oleh pegawai kanan daripada Kerajaan Amerika Syarikat, diberikan penghormatan sebelum kemudian diambil untuk dibawa ke tempat penginapan yang juga perlu ditanggung. Semalam tak ada. Dan video-video itu secara jelas menunjukkan Datuk Seri Najib sampai, dia hanya disambut oleh Duta Besar Malaysia Tan Sri Zul Hasnan di sana, dan memang tidak ada sebarang wakil Kerajaan Amerika Syarikat yang berpangkat tinggi, apatah lagi satu perbarisan rasmi. Jadi confirm itu telah pun disahkan oleh laporan New Straits Times dan juga RTM sendiri. Dan perkara kedua yang juga disahkan dan kini telah menjadi satu kontroversi dan skandal besar dunia, dan sudah mula bising di Amerika Syarikat, ialah delegasi Datuk Seri Najib menginap di Trump International Hotel dan bukannya di Blair House. Blair House ini ialah rumah tetamu Presiden Amerika Syarikat yang disediakan bagi lawatan rasmi. Jadi kalau lawatan itu adalah lawatan rasmi, maka ia akan disambut oleh satu perbarisan di bawah, kemudian tetamu kepada Presiden Amerika Syarikat itu akan menginap di rumah kediaman tetamu rasmi Presiden Amerika Syarikat yang dipanggil Blair House, yang saya dimaklumkan berada di seberang jalan daripada White House. Kita juga telah kenal pasti dan dapat sahkan mengikut laporan New Straits Times dan RTM bahawa delegasi Datuk Seri Najib itu menginap di Trump International Hotel. Dan kedua-dua perkara ini kini sudah tentu diakui sahih dan mengesahkan bahawa maklumat-maklumat yang diberikan oleh sumber rahsia yang saya petik semalam adalah sahih dan tepat seperti yang telah berlaku. Saya nak berkongsi sedikit yang tak masuk dalam kenyataan media ini. Saya adalah juga bertukar maklumat dengan beberapa rakan-rakan antarabangsa dan juga dengan wartawan antarabangsa yang merupakan rakan saya. Mereka sebenarnya gelak dan merasakan lucu kenapa Datuk Seri Najib dan membawa seluruh delegasi itu untuk berada di Trump International Hotel, malah diambil rakaman video oleh New Straits Times dan RTM. Kumpulan kereta itu sampai dan dia keluar dan masuk ke hotel, dan itu seolah-olah satu kebanggaan. Datuk Seri Najib keluar masuk ke dalam Trump International Hotel, ada label besar-besar di atas Trump International Hotel. Sebenarnya saya nak beritahu kepada penasihat-penasihat Datuk Seri Najib, dan mungkin Datuk Seri Najib atau Datin Seri Rosmah kalau menonton sekarang, anda telah diketawakan oleh rakan-rakan ataupun pengamal media antarabangsa kerana bagi mereka itu adalah satu kebodohan yang mereka tak boleh faham. Bagi mereka, apalah yang bodoh sangat, dah tahu ini bukan satu lawatan rasmi. Dan bila bukan satu lawatan rasmi, memang kena duduk di hotel ataupun duduk di kediaman yang tidak disediakan oleh Kerajaan Amerika Syarikat dan perlu dibayar. Tetapi mereka tak faham di mana kebodohannya
yang mengambil video dibanggakan sehingga video oleh RTM dan New Straits Times itu sendiri menjadi bukti bahawa delegasi Datuk Seri Najib itu menginap di Trump International Hotel. Kerana itu bukan saja mengesahkan maklumat yang saya sebut semalam, maklumat rahsia bahawa Datuk Seri Najib ini tidak menginap sebagai tetamu rasmi di kediaman rasmi di Blair House, malah yang lebih teruk ialah dengan menginapnya delegasi Datuk Seri Najib itu di Trump International Hotel, itu menimbulkan satu masalah besar kepada Presiden Donald Trump. Kerana di Amerika Syarikat, perkara itu menimbulkan satu isu besar yang dikira melanggar peraturan perlembagaan dan merupakan satu isu etika besar apabila hotel tersebut dimiliki oleh Presiden Donald Trump, masih lagi dimiliki oleh keluarga Donald Trump, dan di situ menjadi tempat bagi mereka yang ingin mendapatkan mesyuarat atau berjumpa atau mendapatkan kabel untuk berjumpa dengan Donald Trump, untuk jadi kroni ke, untuk menunjukkan dia rapat dengan Donald Trump ke. Hanya perlu menginap di Trump International Hotel sahaja, dan itu menyebabkan Presiden Trump sekarang ini diserang besar-besaran di Amerika Syarikat kerana menginap di hotel Donald Trump. Dan saya akan kaitkan ini dengan satu perubahan besar yang menyebabkan aib besar kepada Najib sendiri, yang menyebabkan saya ingat perjumpaan ataupun lawatan yang dirancang oleh Datuk Seri Najib ini bukan sahaja tidak mendatangkan kebaikan apa-apa kepada kerajaan Malaysia dan rakyat Malaysia, yang lebih-lebih lagi ialah dia sebenarnya mengaibkan Datuk Seri Najib sendiri kerana ada benda yang ditukar pada saat terakhir, yang mana matlamat utama lawatan ini akhirnya tidak tercapai. Saya tak pasti sama ada ini kerana kebodohan delegasi Datuk Seri Najib duduk di Hotel Trump International, tetapi itulah satu beban politik kepada Donald Trump sekarang ini. Baik, saya sambung. Jadi perkara itu telah disahkan daripada rakaman yang dibuat oleh New Straits Times dan juga RTM sendiri. Perkara kedua yang saya nak timbulkan yang mengesahkan semalam ialah mengenai perjalanan mesyuarat. Bekerja keras ke Macai dan juga Cyber Trooper? Saya ingat mereka mendapat arahan untuk bekerja keras, tapi tak apalah. Dia kena kerja keras hari ini, kerja keras esok, lusa dia pengsan kot, saya ingat. Sebab dia akan jadi lebih besar. Saya boleh beritahu bahawa yang saya tunjukkan setakat ini, ni kira kecil ini ala 20 sen sajalah. Yang besarnya akan sampai esok dan lusa. Baik. Sekarang saya nak sentuh mengenai perjalanan mesyuarat. Perjalanan mesyuarat yang berlaku semalam di antara Datuk Seri Najib dan Presiden Trump juga mengesahkan bahawa keseluruhan lawatan ke White House itu, daripada pertemuan empat mata di antara Datuk Seri Najib dan Presiden Trump, dan juga mesyuarat terbuka di antara pegawai tertinggi kedua-dua kerajaan dari delegasi Malaysia dan juga Amerika Syarikat, sebenarnya perjalanan mesyuarat semalam itu berdasarkan video, berdasarkan kenyataan rasmi, berdasarkan ucapan rasmi dan lain-lain, mengesahkan bahawa keseluruhan mesyuarat itu hanya memakan masa sekitar 30 minit sahaja. Jadi mereka ni kata apalah menipu, fitnah semua. Saya dah kata semalam, bayar macam-macam, melibatkan kos macam-macam. Saya akan sentuh tentang kos lepas dalam sidang-sidang media yang akan datang. Tapi dengan semua yang berlaku ini, sebenarnya Najib dan juga keseluruhan delegasi Malaysia, termasuklah Menteri Perdagangan Antarabangsa Mustafa Muhammad, siapa lagi yang ikut? Adalah yang lain, Ketua Pengarah Majlis Keselamatan Negara, Menteri Luar saya ingat dan lain-lain. Itu 30 minit je.
30 minit dia cram semua. Dan ini termasuklah satu mesyuarat, mesyuarat besar itu yang melibatkan Donald Trump bercakap, kemudian ucapan balas daripada Datuk Seri Najib yang dirakam dan dipertontonkan kepada dunia itu, itu dipanggil sebagai expanded meeting. Expanded meeting campur dengan pertemuan empat mata Datuk Seri Najib dengan Donald Trump, sebenarnya 30 minit saja. Saya dah ulang ini 5 kali dah, 30 minit, kerana daripada semalam dan hari ini dan TV3 utusan dan yang lain-lain akan cuba mengatakan bahawa sebenarnya itu satu rangka lawatan yang besar dan lama, kerana selain daripada perjumpaan di antara Datuk Seri Najib dengan Presiden Donald Trump, ada satu lagi mesyuarat yang besar yang dipanggil expanded meeting. Saya nak ingatkan, expanded meeting itu ialah salah satu daripada dua mesyuarat yang berlaku yang hanya mengambil 30 minit. Satu mesyuarat empat mata Datuk Seri Najib dengan Presiden Donald Trump. Dua ialah mesyuarat yang melibatkan delegasi Amerika Syarikat dan Malaysia yang melibatkan Donald Trump memberi ucapan, kemudian Datuk Seri Najib memberi ucapan. Kedua-dua itu 30 minit. Jadi sama seperti yang saya sebut semalam, mesyuarat itu sebenarnya mesyuarat 30 minit sahaja. Dan ini sudah tentu bertepatan dengan maklumat sulit yang diberikan kepada saya oleh sumber rahsia, sumber sulit yang saya sebut semalam. Dan kini bagi mereka yang mengatakan saya fitnah, saya reka dan sebagainya, sila masuk gua dan jangan keluar-keluar lagi, kerana terbukti daripada perjumpaan tersebut bahawa sebenarnya memang maklumat yang diberikan oleh sumber rahsia saya itu adalah tepat dan memang 30 minit. Dan ini boleh disahkan berdasarkan garis masa yang saya akan tunjukkan satu persatu di skrin sekarang ini. Dan ini bukan yang saya reka cipta atau buat sendiri. Ini adalah berdasarkan laporan dan juga kenyataan rasmi dan video rasmi daripada White House sendiri yang menunjukkan garis masa daripada ketibaan Datuk Seri Najib, kemudian expanded meeting, dan selepas itu saya dimaklumkan mesyuarat empat mata. Semua itu hanya mengambil masa 30 minit yang saya akan tunjukkan sekarang. Saya tunjukkan satu-satu. Datuk Seri Najib sampai di White House tu, tengok dia sengih tu, nampak gigi tu. Dia tiba jam 11.49 pagi waktu Washington. Dan ini ialah satu screenshot daripada laporan wartawan MSNBC, yang salah satu daripada rangkaian yang terbesar di dunia dan di Amerika Syarikat, yang berada di situ, yang menyiarkan liputan ini selama secara langsung. Cuba tengok. Presiden Trump greets Malaysian Prime Minister Razak. Kalau mengikut print screen ini, Twitter ini dibuat, tweet ini dibuat pada pukul 11.49 malam 12 September 2017, iaitu semalam. 11.49 malam itu adalah waktu Malaysia, kerana Twitter ini ialah akaun saya. Bila saya buka, maka waktu saya adalah waktu Malaysia, maka ia menunjukkan waktu Malaysia. Maka 11.49 malam di Malaysia ialah bersamaan dengan pukul 11.49 pagi di Washington, kerana Washington adalah 12 jam lebih lambat daripada Malaysia. Jadi ingat, kita tahu sekarang terbukti memang sah, Datuk Seri Najib sampai di kereta, Donald Trump sambut Datuk Seri Najib tersengih gigi putih pukul 11.49 pagi. Kemudian Datuk Seri Najib dibawa. Saya dimaklumkan bila saya semak di dalam laporan bernama bahawa selepas disambut ini, maka Datuk Seri Najib seterusnya ke mesyuarat kedua, iaitu expanded meeting. Expanded meeting, kemudian
Selepas itu ada pertemuan apa nama empat mata begitu eh. Jadi kalau kita tengok eh, Datuk Seri Najib pada pertemuan empat mata di Oval Office dengan Presiden Donald Trump eh, yang ini saya minta supaya penonton pendengar dengar baik-baik kerana ini satu tamparan yang paling besar yang saya ingat memang mengaitkan Datuk Seri Najib eh. Jadi saya nak minum air dahulu kan, sebelum saya baca ini. Baik. Perjumpaan dengan Presiden Donald Trump itu ada dua bahagian. Satu ialah pertemuan empat mata dengan Presiden Donald Trump, Datuk Seri Najib dengan Donald Trump, empat mata di Oval Office di pejabat Presiden Amerika Syarikat. Yang kedua ialah mesyuarat yang lebih besar yang dipanggil sebagai expanded meeting yang melibatkan pegawai-pegawai tertinggi daripada kedua-dua kerajaan ya. Baik. Kita tahu bahawa yang ini yang kita tahu ya. Pertemuan empat mata di Oval Office dengan Presiden Donald Trump ada perubahan di saat-saat akhir kerana tiada wartawan atau media yang dibenarkan langsung. Kerana mengikut cuba tengok Nasir Embong Simbrong apa ni Sembong ni dia dah mula mencarut-carut dah. Allah kesian kan. Jadi dia agaknya dah memang panas linga sangat kerana dia dah mula mencarut-carut ni. Baik. Saya nak kembali kepada pertemuan empat mata tadi ya. Pertemuan empat mata di antara Datuk Seri Najib dengan Presiden Donald Trump ini bagi saya ialah bahagian mesyuarat ataupun lawatan yang paling penting sekali dalam 30 minit itu. Kerana sudah tentu ini ialah satu pertemuan yang mahu diambil peluang yang mana Datuk Seri Najib dan juga Presiden Donald Trump berbincang dari hati ke hati dan diambil gambar bagaimana mereka ni rapat hanya dua orang bercerita. Kemudian selalunya dalam semua lawatan ketua kerajaan yang lain, baik lawatan rasmi ataupun tidak rasmi ya, dia mesti ada satu foto op ataupun satu dia panggil apa? Dia panggil satu ambil gambar lah, foto op dalam bahasa Melayu pun dia. Dia pihak media akan dibenarkan masuk untuk mengambil gambar mereka berdua. Dan inilah yang akan menjadi gambar yang kekal selama-lamanya, pertemuan kemesraan di antara Donald Trump dan juga Datuk Seri Najib. Jadi sudah tentu tujuan utama saya kira Datuk Seri Najib susah payah buat benda ini ialah supaya dia dapat ambil gambar dia dengan Donald Trump dua orang rapat. Macam dia main golf dengan Obama dulu, itu yang penting nak menunjukkan dia baik. Dengan Donald Trump ini cukup penting gambar dia bergurau senda baik dengan Donald Trump kerana saya fikir yang inilah yang perlu digunakan oleh TV3, utusan Macai, Ahmad Maslan, apa lagi semua lah kan, cyber trooper, untuk ditunjukkan kepada rakyat Malaysia kononnya bahawa segala isu yang dibawa oleh Pakatan Harapan mengenai kes terhadap 1MDB dan anak tiri Datuk Seri Najib dan juga Jolo di Amerika Syarikat itu sebenarnya satu pembohongan. Kena tengok Datuk Seri Najib dan juga Donald Trump ni sedang rapat baik dan sebagainya. Tapi yang seluruh Malaysia dan seluruh dunia perlu tahu bahawa perkara itu dibatalkan di saat-saat akhir. Berdasarkan laporan-laporan dan maklumat, saya dimaklum saya dan saya ingat satu dunia dapat tahu bahawa tidak ada satu foto op pun. Tidak ada satu sesi bergambar rasmi pun di antara Datuk Seri Najib dan juga Donald Trump. Dan ini adalah satu kejutan kerana kalau mengikut jadual yang diberikan kepada wartawan,
Sebenarnya salah satu daripada perkara yang boleh berlaku dan perlu berlaku ialah selepas perjumpaan empat mata itu, media boleh masuk dan kemudian akan ada satu sesi bergambar. Yang itu dibatalkan pada saat-saat akhir dan perkara ini ditimbulkan. Ada orang tadi, saya tak tahulah sama ada dia cyber trooper ke ataupun dia Husnul Zan, kerana dia kata, saya seolah-olah saya ada dekat situ je, pandai-pandai je kata ni dibatalkan saat akhir dan sebagainya. Sebenarnya perkara ini ditimbulkan di dalam sidang media yang harian yang dibuat oleh Setiausaha Akhbar White House. Dia ditanya kenapa tidak ada foto op, kenapa jadual ditukar, dan memang dia kata ditukar dan dia kata itu tak bermakna apa-apa, don't read too much into it. Jadi sebab itu tidak ada gambar rasmi di antara Datuk Seri Najib dan Donald Trump di dalam Oval House, Oval Office, yang menyebabkan saya ingat itu sebenarnya menggagalkan lawatan pada kali ini. Dan kita nak tahu dan kita kena tanya Datuk Seri Najib dalam beberapa minit yang dia berjumpa empat mata itu, mungkin Presiden Donald Trump memaklumkan kepada dia kenapa sebabnya dia terpaksa membatalkan apa yang ada di dalam jadual, iaitu sesi fotografi rasmi. Selepas itu Datuk Seri Najib dan satu lagi bahagian mesyuarat ialah Datuk Seri Najib dan Presiden Trump menyertai pegawai tertinggi dari delegasi kedua-dua negara untuk mesyuarat dua hala yang sebelum ini dirujuk sebagai expanded meeting di dalam jadual Presiden Donald Trump itu. Dan transkrip mesyuarat itu yang meliputi ucapan Presiden Trump dan ucapan balas daripada Datuk Seri Najib disiarkan secara penuh, transkripnya secara verbatim di laman White House. Dan sedari-sedari yang nak tengok boleh pergi ke Facebook saya dan juga blog saya untuk melihat keseluruhan transkrip ucapan itu. Dan yang penting, yang ini kena tunjukkan Aiman, transkrip mesyuarat itu dan ucapan itu menunjukkan ucapan Presiden Trump bermula pada jam 12:11 tengah hari. Jadi ini ialah satu-satunya kenyataan ataupun ucapan yang dikeluarkan. Cuba kita tengok ini. Ini ialah satu-satunya kenyataan rasmi. Dia diletakkan di bawah speeches and remarks. Dan ia adalah transkrip perkataan demi perkataan mesyuarat delegasi Malaysia dan juga delegasi Amerika Syarikat. Dan dia bermula pada jam 12:11 tengah hari. Cuba tengok tu, kat atas sekali tu, 12:11 PM EDT. EDT itu ialah Eastern District Time, something like that lah, EDT ya. Washington punya time ialah EDT, maka pukul 12:11 tengah hari. Kemudian ucapan terakhir Datuk Seri Najib bila dia habis jawab semua tu, dan sedari-sedari akan tengok dekat video nanti, boleh tunjuk print screen kedua Aiman. Dan ucapan balas Datuk Seri Najib berakhir pada pukul 12:18 tengah hari. Mula mesyuarat delegasi itu, ucapan bermula 12:11 dan ucapan berakhir 12:18 ya. And 12:18, maksudnya lebih kurang 7 minit sahaja ya. Baik, boleh kembali ke screen. Maksudnya apa dia? Mengambil kira ketepatan masa yang diuruskan oleh White House dan berdasarkan garis masa yang saya telah tunjukkan di atas sampai 11:49, bermula ucapan delegasi expanded meeting itu pukul 12:11, ucapan balas Datuk Seri Najib berakhir 12:18 tengah hari, maka berdasarkan perkara-perkara ini, saya boleh simpulkan bahawa Datuk Seri Najib memang benar mengadakan pertemuan empat mata dan juga menyertai expanded meeting delegasi yang lebih besar tadi itu dalam tempoh masa sekitar 30 minit sahaja. Dan kalau mesyuarat yang besar itu mengambil masa lebih sedikit berbanding dengan mesyuarat empat mata, maka saya
simpulkan bahawa pertemuan empat mata di antara Presiden Trump dengan Datuk Seri Najib itu ialah selama lebih kurang 10 minit sahaja dan 20 minit lagi ialah untuk mesyuarat yang videonya itu ditentukan. Jadi ya, saya minta maaf bagi pihak Cybertrooper UMNO yang rasa kecewa sangat-sangat sekarang kalau baru tahu bahawa susah payah dia membela Datuk Seri Najib. Sebenarnya Datuk Seri Najib hanya mungkin jumpa dalam 10 minit lebih sahaja dengan Donald Trump dan mesyuarat besar angkut satu banyak-banyak orang tu, 7-8 orang menteri dan pegawai tinggi, sebenarnya mesyuarat dalam mungkin 20 minit saja. Dan juga ucapan di antara Donald Trump dan juga Datuk Seri Najib lebih kurang 5-6-7 minit saja, ya. Kos dia sudah tentu juta-juta, ya. Jadi ini mengesahkan maklumat yang saya dapati dari sumber rahsia yang saya dedahkan semalam bahawa perjumpaan ini sebenarnya memang telah dipersetujui lebih awal semasa ia disusun dan dirancang bahawa ia hanya memakan masa 30 minit sahaja. Dan bukti terakhir bahawa maklumat yang saya berikan semalam adalah sahih ialah kerana tiadanya sidang media bersama Presiden dan Datuk Seri Najib seperti lazimnya apabila ada satu lawatan rasmi. Jadi seperti yang saya sebut semalam, sebelum pun ia berlaku, bahawa Hanif Atan, sumber rahsia mana, mention lah, kamu ni tak faham bahasa. Orang tu telah membahayakan diri dia bagi maklumat sumber rahsia. Jadi saya dah sebut semalam, sebelum perkara ini berlaku, sumber rahsia, dan saya nyatakan secara terperinci 30 minit bila berlaku dan sebagainya, dan ia telah disahkan sekarang berlaku seperti oleh Datuk Seri Najib sendiri. Maknanya sumber rahsia itu betul lah, tak payahlah bagi nama, kan. Sedangkan mungkin kawan-kawan dia yang cybertrooper ni pun tak berani bagi nama, takut kena maki di dalam Facebook, apatah lagi orang yang memberi rahsia yang sudah tentu membahayakan diri dia, eh. Kemudian jadi bukti terakhir seperti yang saya sebut ialah tiadanya sidang media bersama di antara Presiden Trump dan Datuk Seri Najib seperti lazimnya jika ada satu lawatan rasmi, itu mengesahkan bahawa pendedahan saya semalam bahawa tidak, ini bukan satu lawatan rahsia. Dan juga pendedahan saya semalam bahawa maklumat rahsia saya mengesahkan bahawa tidak akan ada sidang sama, itu adalah tepat. Baik, ini perkara kedua yang ditanya-tanya oleh ramai orang mengenai wang KWSP dan lain-lain. Jadi sekarang saya nak sebut sekarang, ya. Perkara kedua yang saya bawa semalam ialah mengenai bahawa oleh kerana jelas lawatan ini bukan satu lawatan rasmi atas jemputan rasmi Kerajaan Amerika Syarikat, tetapi ialah satu jemputan hasil daripada kerja melobi oleh satu firma bekas pembantu Trump yang dibayar oleh syarikat Godfrey. Jadi saya nak tunjukkan sekarang bukti-bukti bagaimana sebenarnya perkara yang dibincangkan di dalam mesyuarat yang singkat itu mengukuhkan dakwaan saya semalam bahawa perjumpaan semalam adalah hasil kerja lobby oleh firma bekas pembantu Trump yang dilantik dan dibayar oleh Godfrey Group, Florence Ghost itu, ya. Ada masalah di luar itu dengan siaran ke? Ada yang sebut mungkin apa nama ni, suara tersekat dan sebagainya, ada? Aiman, dia tak ada masalah, eh? Siaran tak ada masalah. Okey, baik. Saya nak sentuh perkara yang kedua, eh. Saya yakin seluruh rakyat Malaysia terkejut mendengar sendiri perbincangan yang berlaku dalam masa 17 minit, ya, di antara delegasi Malaysia dan Presiden Trump itu seperti yang disiarkan di dalam video rasmi dan transkrip rasmi mesyuarat. Saya ingat kalau kita boleh tunjukkan video, saya minta ambil masa 5 minit untuk kita tunjukkan. Ini ialah yang dibincangkan secara rasmi semalam. Cuba tengok bagi mereka yang belum tengok. Thank you very much. It's great to have
the Prime Minister of Malaysia and his very distinguished delegation with us today. We're talking about trade, very large trade deals. We're working on one deal where between $10 and $20 billion worth of Boeing jets are going to be purchased. General Electric engines will be purchased, and many other things. Also, Malaysia's a massive investor in the United States in the form of stocks and bonds and the stock exchange, and they have to be very happy because we're hitting new highs on almost a weekly basis. And so we're very proud of our stock market, what's happened since I became president. So I congratulate you on those investments. But I just want to say it's an honor to have you here. It's an honor to have your delegation with us. I believe you'll be at the United Nations next week, and a lot of folks are going to be at the United Nations next week. It should be an exciting week, and we look very much forward to that. But I want to thank you very much for all of the investment you've made in the United States. Also, the Prime Minister has a major role in not allowing ISIS, or as you say, Daesh, and others to exist. And he's been very, very strong on terrorism in Malaysia and a great supporter from that standpoint. So that's a very important thing to the United States. Does not do business with North Korea any longer. And we find that to be very important. We had a vote yesterday on sanctions. We think it's just another very small step. Not a big deal. Rex and I were just discussing. Not big, I don't know, but has any impact, but certainly it was nice to get a 15-0 vote, but those sanctions are nothing compared to what ultimately will have to happen. So thank you, everyone, for being here. We appreciate it. Mr. Prime Minister, it's a great honor to have you in the United States and in the White House, and thank you, everyone, for being here. Thank you very much. Thank you. Would you like to say something? Thank you very much, Mr. President, for your invitation for me and members of my delegation to meet with you at the White House. I want to say that we come here with a strong value proposition to put on the table. Number one, we want to help you in terms of strengthening the U.S. economy. I come with three specific proposals. Number one, we intend to increase the number of Boeing planes to be purchased by MAS. We are committed to 25 planes of the 737 MAX 10, right, plus 8 787 Dreamliners. And there is a strong probability, not possibility, probability that we will add 25 more 737 MAX 10 in the near future. So you. Within 5 years, the deal will be worth beyond $10 billion. That's one. We will also try to persuade AirAsia to purchase GE engines. Great. Secondly, we have an employee provident fund, which is a major pension fund in Malaysia. They've got quite a big sum of capital to be exported. They have invested close to $7 billion in terms of equity in the United States, and they intend to invest $3 to $4 additional $1 billion to support your infrastructure redevelopment in the United States. Right. And thirdly, our sovereign fund, Khazanah, they have an office in Silicon Valley. They have invested about $400 million in terms of high-tech companies, and they intend to increase that investment as well. Secondly, the other goal of your administration, Mr. President, which is to make the United States safe, and with that, the world safe, we are committed to fight Daesh, IS, Al-Qaeda, Abu Sayyaf, you name it. They are the enemy of the United States. They are also the enemy of Malaysia. And we will do our part to make sure that our part of the world is safe. We will also contribute in terms of the ideological warfare, because you need to win the hearts and minds
and the key to it is to support moderate and progressive Muslim regimes and governments around the world, because that is the true face of Islam, that is the authentic face of Islam. The more you align with progressive and moderate regime, the better it would be in terms of winning the hearts and minds of the Muslim world. Right. So, Mr. President, thank you once again. United States has always been our partner for a long, long time, and this year is our 60th anniversary of our relationship, and I hope that today's meeting will make it even stronger in the years to come. Thank you very much. Appreciate it. Thank you very much. Thank you, everybody. Thank you. Thank you. Saya baca komen tu, saya tengok macam saya terkejut juga. Maksudnya mungkin ramai di luar ini kali pertama yang mereka tengok video ni. Saya memang daripada semalam tengok video ni kan, saya gelak tergolek-golek kan. Sebenarnya itulah lawatannya. Itu saja. Dan kenyataan rasmi yang dikeluarkan oleh White House bersama di antara Trump dan juga Dato' Sri Najib ialah sebenarnya skrip verbatim yang ucapan-ucapan tadi. Baik, jadi saya nak dengan cepat dalam masa 3-4 minit ini untuk saya tumpukan kepada perkara-perkara penting. Kesemua perkara-perkara bersabit kepentingan negara dan kebajikan umat Islam Rohingya yang digembar-gemburkan akan dibawa oleh Datuk Seri Najib di dalam pertemuan itu langsung tidak disentuh. Sebelum ini, pentadbiran Datuk Seri Najib semasa dia nak pergi, dia kecoh satu kampung macam ayam nak bertelur, memaklumkan perkara-perkara yang menyebabkan sebenarnya lawatan dan pertemuan ini cukup penting kepada negara kerana ada 2-3 perkara penting yang Datuk Seri Najib nak bincang ni, nak bela. Pertama ialah kononnya Datuk Seri Najib nak bincang dapatkan pelepasan visa bagi rakyat Malaysia supaya tak payah visa. Yang ini adalah seperti laporan dalam The Star. Saya tak tunjukkan print screen, tapi saudara-saudari boleh rujuk di Facebook saya dan juga di blog saya. Saya letakkan capaian laporan mengenai Datuk Seri Najib dilaporkan akan membincangkan mengenai kerajaan Amerika Syarikat memberi keutamaan kepada rakyat Malaysia supaya dapat pelepasan visa, dan itu adalah satu agenda utama kononnya. Dan yang kedua, sudah tentu kita tunggu jugalah mengenai bagaimana Panglima Islam Datuk Seri Najib ini akan membawa suara umat Islam untuk membincangkan nasib umat Islam Rohingya. Dan ini dilaporkan dalam banyak media, dan saya bawa satu laporan dari Berita Harian. Saya letakkan capaian dalam Facebook saya. Ini adalah laporan mengenai kenyataan yang dibuat oleh Datuk Dr. Ashraf Wajdi. Dia kata Datuk Seri Najib ini agenda penting ini, dia nak bawa jumpa Donald Trump mengenai nasib umat Islam Rohingya. Saya minta Ashraf Wajdi balik masuk gua, duduk rumah, jangan keluar bilik. Malu saja, sebab sekarang bukan macam dulu boleh cerita apa-apa saja, kita tak tahu apa yang jadi kat sana kan. Sekarang ini yang itu saya tak pasti, sama ada memang dalam jadual bahawa pertemuan di antara dua delegasi itu direkodkan dan ditunjukkan kepada orang ramai, ataupun itu ialah perubahan di saat akhir. Saya semak berkali-kali jadual yang lain-lain. Saya berpandangan sebenarnya video rakaman perbincangan tadi ialah satu pertukaran di saat akhir. Pandangan saya, kerana saya tak nampak bukti yang menunjukkan itu dirancang daripada awal-awal. Kerana mengikut jadual awal, Datuk Seri Najib hanya berdepan dengan media dalam bentuk foto op, sesi fotografi bersama untuk ambil gambar Datuk Seri Najib dengan Donald Trump selepas pertemuan empat mata, tetapi tidak ada percakapan apa-apa, hanya dikeluarkan kenyataan media. Itu yang saya dimaklumkan, dan saya dah semak dalam laporan di sana, dalam soal jawab dengan setiausaha akhbar dan lain-lain.
tak ada yang menunjukkan rancangan awalnya ialah untuk merekodkan perbincangan seperti itu. Trump bercerita, minta, dan Najib jawab hulu apa yang nak, dan itu menjadi satu rakaman yang dikongsi dengan seluruh dunia. Jadi mungkin saya berpandangan mungkin itu yang perubahan terakhir yang menyebabkan apa-apa pun rancangan Datuk Seri Najib untuk menunjukkan bahawa dia rapat dengan Donald Trump dan soal Rohingya dibawa dan lain-lain, sekarang kantoi besar kerana kita semua boleh tonton sendiri, tidak ada satu perkataan Rohingya pun yang disebutnya. Sebaliknya yang berlaku ialah Datuk Seri Najib seolah-olah membawa ufti untuk dipersembahkan kepada Donald Trump kerana kesemua perkara yang dibincangkan tadi melibatkan wang rakyat yang akan dibawa dan dilabur untuk membeli kapal terbang buatan Amerika Syarikat, untuk membeli enjin dan juga membawa wang untuk membiayai projek-projek infrastruktur di Amerika Syarikat. Ini untuk saya menjawab beberapa komen ada sahabat-sahabat yang kata mereka belajar di Arab jadi dia tak faham bahasa Inggeris. Jadi dia tanya apa sebenarnya yang drum pula. Donald Trump dengan Najib, drum itu benda lain. Drum Kevin Morris. Donald Trump dengan Najib bincang tu ada orang tak faham. Jadi saya nak terjemahkan dengan cepat. Yang bincang tadi sebenarnya ialah Donald Trump puji sikit Najib. Kemudian Donald Trump sebut apa yang Najib dah setuju. Najib setuju takkan lagi apa nama ni berurusan ada dagangan dengan Korea. Najib bersetuju apa ni soal melawan teroris dan sebagainya. Najib kemudian menjawab, kami datang ini dengan niat untuk bantu yang saya akan terangkan. Dan dia sebut empat perkara yang kerajaan dan rakyat Malaysia akan bantu Amerika Syarikat, termasuklah untuk membeli kapal terbang buatan Amerika Syarikat bagi MAS, untuk membeli enjin buatan Amerika Syarikat untuk Air Asia, kemudian untuk kumpulan wang simpanan pekerja KWSP untuk melabur lagi, dan satu lagi mengenai khazanah. Saya huraikan lebih panjang sedikit. Cuma saya nak tumpukan kepada perkara ini ya. Nanti kita akan buat video dan ulang berkali-kali Datuk Seri Najib sebut perkara ini kerana saya nyaris termuntah semalam apabila melihat dan mendengar sendiri Datuk Seri Najib menjatuhkan martabat rakyat Malaysia dengan membodek Presiden Trump. Kalau ia pun nak bodek, janganlah bodek sampai begitu. Sebab Datuk Seri Najib jawab dengan bermula begini. Dia kata, number one, we want to help you in terms of strengthening the US economy. I come with three specific proposal. Saya terjemahkan dalam bahasa Melayu, Datuk Seri Najib dalam usahanya untuk membodek Presiden Trump telah berkata, diterjemahkan dalam bahasa Melayu, pertamanya kami mahu membantu Tuan Presiden dari segi memperkukuhkan ekonomi Amerika Syarikat. Saya datang ini dengan tiga cadangan khusus untuk membantu ekonomi Amerika Syarikat. Saya dengar semalam nak terbodek. Jadi kalau nak terbodek pula, nak termuntah. Jadi kalau ada orang yang pingsan di luar tu saya faham. Bayangkan keadaannya. Ini ialah Perdana Menteri Malaysia yang cukup hebat. Panglima Islam yang mendapat derma 2.6 bilion kerana banyak membela orang Islam. Tetapi bila berdepan dengan Donald Trump cakap-cakap sikit, tanya, you ada benda yang nak cakap? Maka Datuk Seri kata, saya datang ni nak tolong Tuan Presiden untuk perkukuhkan ekonomi. Saya ada tiga cadangan khusus. Dalam keadaan rakyat Malaysia menanggung beban percukaian yang tinggi, baik kena bayar GST dan yang terkini ini kerana ramai rakyat Malaysia yang dikejar cukai-cukai pendapatan, dan juga dalam keadaan suasana ekonomi negara yang menekan rakyat kerana harga barang naik, gaji tak naik dan sebagainya, Datuk Seri Najib ada hati ingin membantu Amerika Syarikat untuk mengukuhkan ekonomi Amerika Syarikat dengan berjanji untuk membawa wang rakyat Malaysia, wang kita, bukan wang dia, bukan wang Rosmah, bukan wang Jolo, wang kita
untuk membiayai projek-projek ekonomi di negara itu. Kan? Jadi sebab itu bagi saya ini akan jadi satu beban politik yang besar kepada Datuk Seri Najib dalam minggu-minggu akan datang. Dan tiga perkara khusus yang dijanjikan oleh Datuk Seri Najib itu ialah, pertama, Datuk Seri Najib berjanji kepada Donald Trump untuk membeli pesawat-pesawat Boeing yang baru oleh MAS, dan juga untuk memujuk Air Asia untuk membeli enjin daripada GE, syarikat Amerika Syarikat untuk pesawat Air Asia. Dia ada sebut ada order yang sudah pun dibuat, kemudian ada kemungkinan untuk tambah lagi order. Saya rasa dia bercakap keseluruhannya lebih kurang $10 billion, $10 billion, lebih kurang 30-40 billion ringgit. Kemudian Datuk Seri Najib juga, cadangan kedua yang disebut secara khusus oleh Datuk Seri Najib itu ialah mengenai bagaimana KWSP sudah pun ada pelaburan di Amerika Syarikat, dan KWSP akan membawa masuk lebih kurang $4 billion wang KWSP, yang bersamaan lebih kurang $16 billion lah, campur tolak. KWSP akan membawa masuk wang sehingga $16 billion ke Amerika Syarikat untuk membiayai pembangunan infrastruktur dan projek-projek infrastruktur baru di Amerika Syarikat. Yang ini penting kerana semasa Donald Trump berkempen untuk jadi presiden dalam tahun 2016 dahulu, satu janji utama Donald Trump ialah untuk membina projek-projek infrastruktur baru untuk mewujudkan projek di Amerika Syarikat, untuk mewujudkan peluang pekerjaan kepada rakyat Amerika Syarikat yang kebelakangan ini banyak hilang pekerjaan kerana kilang-kilang dipindahkan ke China, ke negara-negara lain. Maka memang manifesto pilihan raya Amerika, Donald Trump, untuk membina projek-projek infrastruktur baru di Amerika Syarikat, dan Datuk Seri Najib datang bawa ufti dan membodek Donald Trump dengan berjanji untuk membawa sekitar $16 billion kita untuk memenuhi, membantu Donald Trump memenuhi manifesto pilihan raya dia. Saya minta maaf kalau bahasa saya kasar, tapi bagi saya itu satu perkara yang celaka. Memang celaka. Ketiga yang disebut secara khusus oleh Datuk Seri Najib ialah dia menyebut bahawa khazanah sudah pun melabur sekitar $1.6 billion di Silicon Valley, dan khazanah akan menambahkan lagi pelaburan walaupun dia tak sebut berapa. Jadi saya ingat ini mudah difahami oleh rakyat Malaysia. Saya akan menumpukan usaha saya dan rakan-rakan Pakatan Harapan untuk memastikan ketiga-tiga perkara yang dijanjikan oleh Datuk Seri Najib yang menggunakan wang rakyat kita itu akan dihentikan dan tidak akan berjaya. Itu satu tindakan bacul oleh Datuk Seri Najib menggunakan wang kita, dan sangat memalukan dan menjatuhkan martabat rakyat negara ini apabila kita ada Perdana Menteri yang secara terbuka terpaksa tunduk dan cuba membodek Amerika Syarikat. Selama ini dia duk kata orang tu ejen, orang ni ejen, orang tu nak jual negara, gadai dan sebagainya. Saya rasa sudah jelas bahawa apa yang berlaku itu ialah yang menggadaikan kepentingan negara dan rakyat ialah Datuk Seri Najib sendiri, dan Allah Maha Kaya, itu berlaku di depan seluruh rakyat, ada bukti tape. Sebab itu saya mengulangi bahawa keseluruhan perbincangan semalam adalah berkisar kepada bayaran ufti yang perlu dibuat oleh Datuk Seri Najib demi untuk mendapatkan masa 30 minit yang saya ingat sebahagiannya adalah untuk bergambar dengan Presiden Trump. Jadi itu mengukuhkan dan menyokong dakwaan saya sebelum ini bahawa
jemputan yang diberi oleh Donald Trump kepada Dato' Sri Najib untuk berjumpa 30 minit ini bukanlah satu jemputan rasmi akibat ataupun atas pengiktirafan Donald Trump kepada Dato' Sri Najib, tetapi ia satu jemputan yang diusahakan dan hasil dari pengiktirafan, hasil daripada usaha lobby yang diaturkan melalui Godfrey Group. Kerana kalau kita tengok tadi, semua yang dibincangkan, ya, yang Trump bercerita pasal keganasan, pasal dia tak nak Malaysia ada hubungan dagangan dengan Korea Utara, dan yang disambut oleh Dato' Sri Najib menawarkan untuk bawa masuk wang daripada KWSP untuk bantu Donald Trump penuhi manifesto pilihan raya dia untuk tambah pelaburan khazanah, untuk beli jet Amerika bagi pihak emas. Itu semua adalah semua perkara yang hanya menguntungkan pihak Amerika Syarikat semata-mata. Langsung tidak ada keuntungan apa-apa kepada Malaysia. Sebab itu bagi saya, itulah yang menyebabkan Dato' Sri Najib dapat jemputan daripada Donald Trump. Donald Trump tak kisah, dia pun pertontonkan kepada seluruh dunia hebatnya dia, dia berjaya mendapatkan Perdana Menteri Malaysia. Nah, bagi semua ufti kepada Presiden Amerika Syarikat. Dan sebab itu saya tetap dengan pendirian saya bahawa jemputan dari Donald Trump semalam itu ialah hasil daripada lobby yang membayar 1.125 juta ringgit kepada bekas pembantu Donald Trump sendiri untuk mengusahakan perkara ini. Dan saya berhenti setakat ini sekarang ini. Saya akan meneruskan siri pendedahan mengenai lawatan membayar ufti yang menggadai kepentingan negara ini setiap hari selepas ini. Esok ada lagi, lusa ada lagi, hari Isnin ada lagi, dan ia akan menjadi semakin panas dan semakin menarik. Ini tak panas, ini memang tak panas. Saya beritahu awal-awal, ini tidak panas. Jadi tunggu esok, tunggu lusa dan tunggu Isnin, insyaAllah. Saya ucapkan selamat bercuti dengan menggunakan wang rakyat kepada Dato' Sri Najib dan juga Dato' Sri Rosmah dan keluarga. Bercutilah puas-puas, insyaAllah ini kali terakhir kamu boleh menggunakan jet rakyat yang ditanggung oleh wang rakyat untuk keluar negara. Dan akhir sekali, Saudara Zamani, kita tumpukan kepada lawatan ufti ini sampai mungkin awal minggu depan. Kemudian saya akan sambung tentang Felda, kerana saya tak nak kelirukan terlalu ramai rakyat Malaysia. Banyak skandal, banyak isu, kita tumpukan kepada lawatan ufti. Terima kasih. Minta supaya sebarkan dan juga share dan bantu sebarkan maklumat seberapa banyak. Kita mesti pertahankan wang kita di dalam KWSP, di dalam khazanah dan lain-lain. Saya ucapkan terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Jumpa lagi esok waktu yang sama.